Dalam footage ini, sebuah motosikal tiba-tiba melulu keluar dari simpang kiri di laluan exit selepas Petronas Batu 3 di Lebuh Raya Persekutuan. Penampakan selembar tali putih melintangi jalan. Hal ini boleh membahayakan pengguna jalan raya, terutama sekali kepada penunggang motosikal. Kelihatan sebuah kereta Azrea menyodok sebuah kon di jalan utama. Apa benda tu? Aduh. Sebuah kereta Honda City yang tidak pasang lampu melulu tukar lorong ke kiri dan menunggu traffic light di lorong yang salah. Seorang penunggang motosikal bawa motor sesuka hati dan memotong secara berbahaya. Dikatakan owner dah bagi horn, lepas tu dia terus tunjukkan jari isyarat lucah. Dan owner pun dah buat report polis. Dua orang penunggang motosikal naik motor secara bertindan macam ni sebenarnya boleh membahayakan dirinya sendiri dan juga boleh menyusahkan orang lain. Ha ilah wa rasulullah. Bawasin ni bro. Mati batu. Pak sekali. Kereta Azan ni langgar lampu merah. Jangan buat 5 pak sekalian kalau tak nak anak tu keras hati. Jangan buat 5. Kereta Suzuki Swift ni dalam potong queue. Lepas tu langgar side mirror kereta owner tak minta maaf. Lepas tu tunjuk muka tak puas hati. Seorang pemandu wanita yang bawa kereta Beza dekat belakang kereta owner ni tiba-tiba makan jalan masuk lorong kanan sebab main telefon. Hampir terlanggar dengan sebuah motosikal. Sebuah lori trailer MAN ini mengalami kebocoran tayar kanan hampir terlanggar dengan kereta owner di jalan selepas terowong jejantas Sungai Buloh. Sebuah kereta menukar lorong tanpa bagi signal di depan kereta owner. Make sure sebelum anda menukar lorong, check dulu side mirror korang dan jangan malas untuk memberi signal. Van ini sesuka hati masuk simpang yang ada sign no entry. Walaupun tak ada kenderaan, tolonglah patuhi undang-undang jalan raya. Sebuah kereta Honda Civic sebaik saja keluar dari lane merging terus melulu masuk jalan utama. Mitsubishi Lancer ini tiba-tiba masuk lorong kanan, sikit lagi nak bergeser dengan kereta owner ketika dia nak pancung di jalan cornering. You dumb. Sebuah kereta Mercedes hitam tiba-tiba nak sailang masuk ke lorong kanan. Tindakan kereta Lexus merah yang menukar lorong untuk masuk ke laluan exit kiri secara last minute sangat berbahaya kepada pengguna jalan raya yang lain.
Sebuah kereta Hilux memotong secara berbahaya dan hampir terlanggar dengan sebuah motosikal di laluan bertentangan. Ini mabuk ke apa? Bodoh betul. Lagi kes mereka lorong tak bagi signal dan saya lang masuk ke kiri secara last minute dan berbahaya. Manual recording will now start. Motosikal ini terlanggar side mirror kereta owner dan terus melarikan diri. Kereta Nissan Almira ini parking double park dan dikatakan owner dah bagi horn lebih 5 minit baru terhegeh-hegeh nak alihkan kereta. Kereta Nissan Livina ini sebaik saja merempuh kereta owner terus melarikan diri. Sebuah kereta beza pada saat-saat akhir langgar lampu merah. Pemandu kereta Subaru SV yang selfish ini tiba-tiba potong barisan di simpang lampu isyarat. Lagi kes langgar lampu merah. Berhati-hatilah di jalan raya dan pastikan anda jaga jarak antara kenderaan supaya tidak berlaku perkara seperti ini. Dekat simpang di kawasan perumahan seperti ini, tengok dulu kiri kanan sebelum anda melintas dan kepada ibu bapa, pastikan anda sentiasa memantau anak-anak anda.